Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat uh, tengah hari saya ucapkan kepada semua yang sedang menonton pada hari ini. Okay, baik. Jadi uh, sekali lagi bersama-sama kita uh, pada hari ini uh, dalam rancangan Sembang STEM. Okay, so pada anda semua yang uh, Sebelum ini sudah biasa uh, apa ni uh, menyertai ataupun bersama-sama dengan kami untuk siri-siri uh, uh, sembang stem yang sebelum ini uh, mungkin anda semua sudah sedia maklum tetapi pada anda semua yang masih baru lagi uh, untuk uh, bersama-sama dengan kami uh, mendengarkan uh, sembang stem kita uh, saya nama Along Peranda. Okey, pada hari ini saya tidak bersendirian. Okey. Sebab <laughs> so, saya ada sahabat saya di sebelah ini. Uh, mungkin boleh kenalkan diri -sendiri sedikit. Hai, saya Faiz. Uh, Izwan. Silakan. Uh, saya rasa kita pun uh, bertukar-tukar sebelum ni Izwan eh? ada kadang-kadang Izwan seorang, kadang-kadang saya bersorangan. Jadi hari ini uh, specialnya eh kita berduet Izwan eh. Yeah, kita betul. bersama berdua orang untuk kita nak mengupas uh, orang kata perjalanan seorang doktor Izwan. Betul. Fais sebelum kita pergi kepada kupasan kita pada hari ini Fais. Saya nak bercakap tentang apa dia sebenarnya program kita, program sembang stem ni sebab saya saya rasa kita maklum bahawa ada sebahagian apa penonton yang yang dah biasa bersama kita dengan uh, siri yang sebelum ni semuanya dah dah lah apa konsep yang kita bawakan dalam program kita ni tapi pada uh, mungkin yang masih baru Faiz mm, mungkin mm. Faiz boleh ceritakan sedikit apa dia sebenarnya uh, program sembang stem yang kita bawakan uh, kepada para penonton kita uh, setiap kali sirinya di diadakan ni ya, Faiz silakan okey baik terima kasih tuan jadi uh, program sembang stem ataupun program bual bicara Izwan kita uh, memanggil uh, industri player ataupun pemain-pemain industri daripada berbagai jenis latar belakang ada yang sebelum ni kita pernah panggil seorang uh, lecturer untuk bahagian uh, satellite, doktor, ada eh. je, doktor. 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 doktor ya seorang doktor juga untuk bahagian satellite uh, kita ada juga seorang programmer kita pernah panggil uh, hacker ha, pada episod yang pertama saya, kita pernah panggil seorang hacker untuk bahagian security, uh, orang kata sebagai internet security ada juga seorang uh, lecturer daripada Arab Saudi, betul Ha, jadi uh, kita cuba untuk uh, memperbagaikan industri-industri supaya adik-adik kita Dia eh, diorang tak tahu kadang-kadang nak pilih jalan mana untuk kerjaya So betul ini betul. antara satu platform untuk mereka uh, kenal pasti uh, uh, kerjaya mana yang mereka betul-betul hendak So dia boleh tanyakan soalan ni Zuan eh. uh, Kepada penonton semua anda boleh menanyakan soalan anda Sama ada di kita punya platform YouTube dan juga Facebook Betul Ataupun di laman uh, web www.stem.org.my Slash Sembang Okay Baik Izwan Ya yeah. Faiz uh, Sebelum tu Faiz uh, Satu lagi yang saya nak, nak ingatkan pada Faiz lah uh, Mungkin uh, Tadi Faiz dah sebut tentang uh, Sembang STEM ni merupakan satu program bual bicara uh, Talk show lah senang cerita hmm. uh, Kita bawakan pada penonton kita Yang mana setiap bulan kita akan adakan sekali uh, Tapi pada setakat ni kita tak tetapkan lah Pada tarikh yang mana dan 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 sebagainya tapi kita akan uh, remind kepada semua penonton kita melalui uh, setiap uh, social media kita uh, social media ketikmail lah ataupun steam dot uh, berkenaan dengan uh, semang stem yang kita akan adakan dekat hmm. okey jadi kebiasaannya dalam 2 minggu ataupun seminggu sebelum uh, program ini live uh, kita dah maklumkanlah uh, dan bahkan mungkin sehari sebelum pun kita akan uh, remind sekali lagi Okey Izwan, right. di mana sebenarnya untuk untuk memudahkan adik-adik kita atau penonton kita nak mendapatkan maklumat? Di mana saluran yang terbaik untuk mereka dapat mendapatkan maklumat maklumat berkenaan dengan stem ni Izwan? Right. Okey Faiz. Okey, ni bercakap saya rasa ini uh, off topic sikit ya eh, berkenaan hmm. dengan uh, sembang stem ni. Okey uh, tapi since Faiz dah bertanyakan soalan tu, uh, saya nak maklumkan pada semua penonton yang sedang menonton pada hari ini, okey. Uh, dah namanya pun stem.rg.my okay? jadi ini sebenarnya merupakan satu portal eh? portal pendidikan yang uh, khusus kepada subjek uh, subjek berkaitan dengan stem uh, apa dia stem uh, iaitu uh, sains technology engineering dan mathematics okey jadi pada adik-adik semua okey kenapa saya sebut adik-adik sebab uh, sebenarnya faiz uh, okey program sembang stem ni kita khususkan untuk adik-adik kita yang di sekolah faiz pun ada mm -hmm. sebutkan tadi bila adik-adik kita ni tak tahu kan ke mana nak pergi dan sebagainya ada uh, sebabkan itu kita buat program sembang stem ni kita bawa industri players kita bawa abang-abang kakak-kakak dia uh, mm -hmm. yang yang dah senior ni dalam industri ni untuk memberikan pencerahan hmm. sedikit insight berkenaan dengan industri tersebutlah jadi saya balik semula kepada portal ni tadi hmm. stem.org.my Okay, di sinilah semua penonton ataupun adik-adik semua boleh mendapatkan semua maklumat yang diperlukan yang berkaitan dengan pendidikan stem kalau nak content untuk belajar ada free saja kalau nak main games pun ada dan saya nak ingatkan sekali lagi di sini dalam portal stem.org ni Faiz, hmm. kita ada tawarkan program yang menarik which is kalau adik-adik uh, kita buat sebarang aktiviti dalam uh, portal stem.org.my ni mereka berpeluang uh, untuk memenangi hadiah yang kita tawarkan dan semua yang hadiah kita tawarkan Faiz bukannya sikit Okay, saya boleh katakan minimum nilai dia RM50 Okay, dan maksimum dia boleh pergi sehingga ber, beribu-ribu lah hmm. uh, bergantung kepada Uh, program dan uh, hadiah yang kita tawarkan Baik okay, faiz? Uh, Baik sekarang uh, kita baik. boleh mula ke Faiz Atau macam mana Baik kita boleh mula, mula Saya rasa kita punya panelis pun sudah uh, Tidak sabar-sabar yeah, untuk uh, keluar uh, menonjolkan dirinya Baiklah Tapi sebelum itu Sebelum yeah. mm -hmm. ha, Apa salahnya kita berkenalan Ataupun se sebut sedikitlah Berkenaan dengan panelis kita okay, Boleh ya eh? Tapi Faiz Tadi Faiz ada mention berkenaan dengan Sebelum ni kita bawakan panelis Uh, daripada cyber security, ada hackers yang kita pernah bawa ada pakar robotik yang kita pernah bawakan hmm. dan kita juga pernah bawa uh, salah seorang lecturer yang bergelar doktor juga hmm. uh, yang untuk membicarakan berkenaan dengan satelit dan sebagainya tapi hari ini Faiz, kita hmm. ada seorang lagi doktor uh, doktor juga tapi bukan uh, dalam bidang satelit lah uh, okay. hari ini kita ada seorang doktor Uh, yang uh, khusus kepada doktor per, uh, perubatan, perubatan. okey uh, jadi saya rasa orang kata doktor doktorlah doktor betul lah doktor betul lah doktor betul lah okey okey mungkin saya perkenalkan dulu sebelum okay. kita panggil okey baik. baik um doktor yang akan kita bawa kepada hari ini tuan adalah uh, yang bernama doktor Muhammad Syahir Ibni Isa okey seorang uh, graduan daripada uh, seorang mara scholarship holder okey seorang pelajar daripada marah dan belajar di India Izwan. Belajar di India? Ya, yeah, di India. Sebenarnya Pak Iz dah kupas sebahagian daripada apa yang kita nak tanya sekali. Betul. Nak tahu apa? Siasat. Zak, saya dah bagi tahu sedikit supaya uh, penonton kita tak sabar-sabar nak mendengarnya nanti. Okey, baik. Jadi, uh, tanpa kita melengahkan masa Izwan, saya rasa baiklah kita menjemput saudara uh, Dr. Syahir untuk bersama-sama dengan kita. Dipersilakan. Dipersilakan. Okay, apa khabar Dr. Syed? Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Izzuan dan Faiz, Alhamdulillah sihat, apa khabar? Baik-baik Okay, di mana tu Dr. Ha? Ada di mana tu? Oh, dekat Manjung, Manjung, Manjung kan? Ini actually ha. saya, saya baru selesai daripada on-call lah Akhirnya hari ni post-call, baru balik daripada kerja ni Alhamdulillah, dan dapat diberi kesempatan untuk bersama dengan Izzuan dan Faiz lah sama-sama so, kita berkongsi dengan uh, hadirin ataupun adik-adik yang turut serta untuk program STEM ni insya-Allah. Baik Faiz untuk makluman uh, penonton kita juga pada hari ini uh, doktor kita ni sangatlah susah Untuk kita dapatkan. Availability yeah, uh, dia tu sangat sangat terhad. Okey jadi uh, beruntunglah uh, pada adik-adik kita yang uh, bersama-sama pada hari ini untuk uh, mendengarkan sedikit perkongsian daripada uh, doktor Syahir kita. Okey dan diharapkan adik-adik uh, kita yang sedang bersama-sama pada hari ini untuk uh, Memeriahkan lagi sesi ini, okay? Hmm. Share pada kawan-kawan tentang uh, program yang sedang berlangsung ni. Kita buat secara live, okay? Uh, walaupun kita ada rakaman, tetapi tak bestlah kan sebab kita mm -hmm. tak bertanya soalan hari ini, uh, doktor kita akan buka peluang aa, untuk makluman Dr. Syahir lah kita akan buka peluang pada penonton kita adik-adik kita pada hari ini untuk bertanyakan soalan secara terus kepada doktor. di samping aa, apa daripada soalan yang kami akan sediakan ada juga soalan-soalan yang mungkin akan ditanyakan oleh adik-adik kita ni. Aa, jadi saya harap doktor mungkin perlu bersedia dari segi fizikal dan mental lah. <laughs> <laughs> Baik, uh, boleh. Ada soalan yang boleh, mencabar. Boleh, tak InsyaAllah. Uh, <laughs> lah kepada penonton kita nanti. Baik, Faiz. InsyaAllah. Mm -hmm. Okay, baik. Soalan pertama, Izuan. Eh, kita mulakan dengan soalan pertama lah. Ah, okay. tanpa membuang masa lagi. Okay, silakan, baik. Paish. Soalan yang pertama. Ah, Dr. Syahir boleh tak perkenalkan diri. Aa, latar belakang Dr. Syahir <laughs> daripada mana, belajar di mana. Ah, mungkin ramai sebenarnya yang nak tahu ni. Ah, Penonton-penonton kita, adik-adik kita ni ah, nak handsome Dr. ni. Kena nak sakit, nak jadi dia aa, sakit Dr. ni lah. Ah, okay, mungkin. Silakan uh, diri Dr. Syahir dulu. Baik, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada Saudara Izzuan dan juga Faiz Yang pertama-tamanya Saya menjadikan ribuan terima kasih Kerana orang kata sudi untuk menjemput saya Untuk bersama dengan Tim Faiz dan juga Izzuan Orang kata kita mengambil peranan Untuk sama-sama mendidik dan Menyampaikan info-info berkaitan Untuk adik-adik di luar sana Haa Perkenalan diri. Saya Syahir ataupun lebih dikenali sebagai Syahir Isa lah. Sebelum ni saya saya merupakan graduan daripada India di bawah program USM KLE IMP which is program ni actually adalah offshore program yang mana bawah kendalian USM tapi ditempatkan kampus kami di India. So untuk program itu kita perlu menjalani pendidikan selama 5 tahun untuk kursus perubatan Uh, ketika di peringkat sekolah menengah dan sekolah rendah juga Kalau sekolah menengah saya merupakan uh, bekas pelajar MSN Kepala Batas Uluak Lembab uh, Dekat situ saya uh, mengambil ungkata uh, um, CJ Pelajaran Malaysia lah, pada tahun 2011 Dan akhirnya selepas tamat SPM saya ditawarkan program di uh, Kolej Mara Kulim persediaan. Uh, Dan dekat situ persediaannya adalah lebih kurang dalam tempoh satu tahun Then after selesai uh, pelajaran di College Marakuling Alhamdulillah dapat tawaran untuk sambung ke bidang perubatan di USM Kelly India uh, Dan saya rasa pun saya sebenarnya uh, mungkin uh, bukanlah orang kata kandidat yang besar ataupun figure yang besar untuk berkongsi dengan adik-adik ataupun hadirin yang turut serta dalam program uh, Sembang STEM ini tapi insyaAllah saya cuba setaya mampu saya untuk sama-sama kita berkongsi mengenai dengan perjalanan dan bagaimana untuk laluan kejaya sebagai seorang doktor perubatan insya-Allah Faiz Izwan. Baik, okey Faiz. Saya sebenarnya sempat uh, untuk capture sedikit daripada points yang doktor sebutkan tadi. Uh, kita notice doktor dah uh, pernah uh, mendapat uh, apa penga uh, Pelajaran Benar. Ataupun pernah belajar Di MRSM Kepala Batas Saya rasa mungkin e. Faiz juga Daripada MRSM Kepala Batas e. ah, Okay Ya yeah, betul Okay uh, Untuk pengetahuan uh, Izan eh, ah, Dr. Syahir Ini e. merupakan um, Rakan sekelas saya Dr. Izan Yang duduk Kita ah. satu, satu meja Satu kawasan tu Ada empat orang Ha, eh cahaya hmm, betul orang betul lah antara empat benda tapi ialah antara yang keempat tu doktor syahir antara yang paling menyalah lah saya mungkin yang dari <laughs> belakang <laughs> lah tu lah ha. jadi uh, sebenarnya uh, perjumpaan ataupun uh, program kita hari ini bukan saja uh, nak berkongsi dengan syahir sebenarnya saya pun dah lama tak jumpa dengan dengan beliau lah so <laughs> dapat bersua muka secara online ni alhamdulillah dapatlah kita jumpa. Macam Izzuan cakap lah, jadi Dr. Syahir susah untuk kita nak, nak capture jugalah. Yeah, okay. Sibuk dengan tugasannya. Okay, uh. baik. Mm. Okay, Faiz. Okay, satu lagi tadi. Uh, Dr. Syahir, saya ada sempat juga untuk uh, capture beberapa points uh, Dr. lah dari segi perjalanan uh, daripada mm. MRSM-nya kepada College Mara-nya sehingga ditawarkan ke uh, uh, apa, USM dan sehingga ke India. Okay, jadi mm -hmm dalam sepanjang panjang perjalanan ni doktor berapakah jumlah uh, tahun yang diperlukan selepas daripada habis SPM tadi sehinggalah uh, habis pengajian uh, dan bergelar sebagai do seorang doktor ni berapa lama doktor uh, sebab saya pun kurang arif lah berkenaan dengan ni. Ha, jadi saya rasa mungkin okay, doktor boleh bagi pencerahan uh, supaya adik-adik kita pada hari ini uh, tahu uh, berapakah uh, jumlah sebenar yang yang diperuntukkan dari segi masa untuk mereka menghabiskan pengajian jika mereka ingin bergelar sebagai seorang doktor perubatan. Baik-baik hmm, insyaAllah. Uh, tempoh orang kata tempoh pengajian lah bagi untuk untuk menamatkan dan bergelar sebagai graduan perubatan. Selanjutnya orang kata berkhidmat dalam bidang kesihatan lah. Secara amnya biasanya memang selepas habis SPM uh, perlu untuk duduki persediaan ataupun kolej persediaan. Sama ada kalau di Malaysia ni kita banyak option. Contohnya kita ada kolej uh, matrikulasi, kita ada uh, asasi ataupun asasi di mana-mana universiti and then kita ada uh, program A level ataupun IB. Jadi bergantung pada kolej persediaan yang mana yang kita ditawarkan ataupun kita pilih. Uh, dan setiap... Uh, persediaan ataupun kolej persediaan tersebut dia mempunyai tempoh masa yang berbeza contoh kalau A level mungkin uh, tempoh persediaannya mungkin satu hingga kedua tahun uh, berbanding dengan asasi ataupun program yang spesifik untuk uh, pelajar di peringkat ijazah, ijazah sarjana muda ada certain program yang memang persediaan dia uh, ditetapkan satu tahun so kita ambil pukul rata satu ataupun dua tahun Kemudian selesai daripada college persediaan then kita akan sambung ke uh, ijazah sarjana muda untuk bidang perubatan yang mana kalau dalam uh, program ijazah sarjana muda guna bagi uh, program perubatan ini uh, kebiasaannya tempoh masa adalah 5 tahun. Uh, itu orang kata minimum. Uh, then let's say kalau ada orang kata biasalah kalau belajar studium mungkin ada extend dekat mana-mana semester ataupun dan sebagainya boleh jadi 5 ke 6 tahun. Secara amnya tempoh masa yang diperlukan untuk uh, laluan kejaya sebagai seorang doktor perubatan ini uh, dalam tempoh enam hingga ke tujuh tahun lah Izuan enam uh, hingga ke tujuh tahun termasuk dengan persediaan, termasuk dengan uh, program peringkat ijazah sahaja muda dan hmm. ada mungkin adik-adik uh, pernah mendengar uh, beberapa program lanjutan untuk uh, bina bidang perubatan ini terus ke Mesir ataupun di Timur Tengah lah yang mana kalau program itu kebiasaannya selepas habis SPM dan dia akan uh, apply biasanya direct after SPM dia terus fly ke Mesir tapi untuk itu programnya dia akan berlangsung selama 6, hingga ke 7 tahun lah untuk program perubatan di Timur Tengah secara amnya 6 hingga ke 7 tahun lah selepas SPM Wah, Baik, 6 hingga ke 7 tahun. Baik, saya, ini selepas ini. SPM doktor ya? Eh? selepas, yes, selepas SPM eh, 6 7 tahun lagi mm. baru kita berkelas orang doktor. Okey. Mm. Baik, uh, Faiz. Tu, lama tu. Lama. Aa, saya rasa <laughs> uh, lebih lama berbanding uh, apa course yang kita ambil sebelum <laughs> betul, ni eh, sampai uh, untuk engineering dan sebagainya. Yes. Okey. Hmm saya tambah sikit. Kalau kalau uh, misal kata dalam tempoh 5 tahun pengajian tu untuk ijazah sarjana muda, kita dah dilikupi dengan uh, program klinikal dan juga non klinikal jadi kalau klinikal ini kalau untuk uh, course lain kalau engineering kita ada practical, betul betul kan dan uh, tapi kalau dalam perubatan ini kita ada klinikal so maksudnya dalam uh, untuk practicality dah termasuk 5 tahun tapi hmm. kalau untuk bergelar seorang doktor yang mempunyai lesen yang sah untuk berkhidmat kepada komuniti berkhidmat untuk masyarakat kita perlu menjalani lagi 2 tahun pun, uh, tempoh program housemanship Uh, tempoh 2 tahun ini kiranya kita dah start kerja tapi still kita under training under dan under supervised by our specialist lah. I see. Maksudnya di sini mm -hmm. uh, doktor uh, <laughs> tempoh Belajarnya uh, <laughs> tadi tu uh, yang non mm. apa praktikal tu tu ada uh, sama juga macam course yang lain tu tahun tu eh. Tapi tambahan lagi 2 tahun. tahun tu uh, untuk menjadikan Uh, ataupun mengesahkan lagi uh, seorang doktor, yeah, doktor, so, doktor yang yeah. yang sebenarlah mm. <laughs> saya mm -hmm. lah uh, okey <laughs> baik uh, jadi sebab saya rasa itulah itulah uh, orang kata pecahan uh, masanya kalau kita sebut uh, nak ambil doktor saja 7 tahun ah uh, itu mungkin jadi satu uh, apa Ketakutan akan ada fear dalam kalangan adik-adik kita. Tapi kalau dia dah tahu pecahan tujuh tahun tu, lima tahunnya untuk apa dan remaining lagi dua tahun untuk apa, mungkin akan mm -hmm. boleh build up sedikit motivation dalam kalangan adik-adik untuk pesu dia punya cita citalah untuk terus menjadi seorang doktor. Okay. Baik Faiz. Sebelum kita pergi kepada soalan yang seterusnya Faiz suka untuk saya ingatkan kepada penonton kita ataupun adik-adik yang sedang menonton pada hari ini. Okey, di bawah ini di bawah sesi Ataupun di bawah skrin anda ni ada dipaparkan uh, satu uh, kupon kod. Okey. Jadi uh, kupon kod ni, uh, kenapa kita perlu kupon kod ni, Faiz? Okey. Jadi kupon kod ni, Izzuan untuk uh, seperti Izzuan cakap tadi lah yes. dalam uh, STEM punya uh, portal ada pertandingan yang sedang berlangsung. Mm -hmm. Jadi untuk mendapatkan uh, point yang lebih, mm -hmm. okey, kepada penonton yang dah uh, sign up sebagai STEM champion. Ha, boleh menggunakan Kod uh, di bawah itu SSEP6 tu hmm. Dan untuk menambah markah Ataupun uh, poin mereka Dalam okay. uh, STEM.j Jadi maksudnya Siapa yang menyertai Sesi Sembang STEM pada hari ini Dia akan ada potensi lebih Dah nak menang Betul, kan? betul. Tuh, Pak betul. Okay, Baik Alright. Jadi saya rasa uh, jelas dari situ untuk adik-adik uh, yang sedang menonton. Baik, sekarang ni kita teruskan lagi uh, dengan soalan yang seterusnya. Uh, kita nak kupas lagi uh, daripada Dr. Syahir kita ni. Apakah yang yang uh, kita tak tak tahu dalam dunia kedoktoran ni? Uh, kita ni sebagai orang yang hmm. yang tidak uh, terlibat secara terus. Hmm. Okey. Jadi kita perlukan maklumat yang lebih lagi untuk kita menarik uh, minat lebih uh, ramai adik-adik di luar sana uh, untuk Uh, lebih menceburkan diri uh, dan juga lebih termotivasi Faiz uh, untuk menjadi seorang uh, doktor perubatan di masa akan datang. Jadi baik, baik teruskan dengan soalan seterusnya Faiz. Okey. Jadi uh, Izwan ada sebut berkenaan dengan minat tadi Izwan eh? uh, dan juga kita nak kupas sebelah uh, Lanjut apa uh, minat uh, Dr. Syahir sebenarnya uh, Seperti yang saya kenal saya eh, satu sekolah dengan Dr. Syahir saya, Masa awal persekolahan itu saya tak ada Tak ada dah nampak Dr. Syahir ni merawat orang apa Belum lagi lah <laughs> minat ke arah itu Tapi beliau seorang uh, pemain bola ataupun sukan yang sangat-sangat aktif Jadi saya masa itu saya tak nampak lagi Yang Dr. Syahir ni mungkin ke arah doktor Tapi itu nak tanya tu Apakah punca sebenarnya Dr. Syahir ni Berminat ataupun uh, Orang kata ada rasa nak mencuburi bidang perubatan ni. Dari mana datangnya punca minat? Hmm, yang Faiz. Orang kata maksudnya ah punca minat macam mana saya orang kata terdetik lah kan. Terdetik macam mana why. The big why kenapa saya pilih bidang perubatan ni sebagai kerjaya Sebab penting uh, pada adik-adik yang mendengar ke, juga. Uh, on mic ke? Hmm. Tak dengar lah. Dengar ke? Hello? Hello? Hello. Kita tidak mendengar uh, suara Dr. Syahir. Mungkin Lang langsung tak dengar ke? Okey, baik. Boleh teruskan. Dah dengar. Okey, boleh eh. Okey, baik. Okey, dengar. <laughs> Alright, so minta maaf eh. Masa ni ke sikit. <laughs> baik, menarik um, soalan Faiz ni. Dia actually, soalan ni sebenarnya nampak ringan tapi sebenarnya memberi impak yang besar dan yang akan menentukan hala tuju seseorang untuk tempoh 30 akan datang dan selama tempoh kita berkejaya inilah sebenarnya adalah tempoh yang banyak kita spendkan masa kita kita banyak uh, ruangkan masa eh uh, kata let's say kalaulah kita um, hidup selama 60 tahun mungkin dalam 40 tahun tu kita banyak bekerja pun dalam kejayaan kita Uh, baik, antara ongkata faktor yang mendorong saya untuk memilih jurusan ataupun bidang perubatan ini adalah dengan ongkata asbab niat saya sebenarnya teringin merasa bagaimana kita ongkata bila dapat membantu orang let's say kalau seseorang itu dalam keadaan yang sakit atau kritikal, kita mampu untuk merawat kita mampu untuk memberi konsultasi dan juga membimbing supaya seseorang itu kembali pulih, kembali sihat dan banyak lagi sebenarnya faktor atau ataupun minat yang lain antaranya uh, bimbingan sendiri daripada cikgu-cikgu yang orang kata menunjukkan sebenarnya bidang perubatan ini adalah satu bidang perubatan bidang yang mulia yang mana kita sentiasa uh, bersama dengan uh, masyarakat kita sentiasa dapat menyumbang kepada masyarakat dan saya yakin dan pasti dalam bidang ini ini sedikit sebanyak dapat Okay, baik. Okay, baik. Uh, itu dah sikit uh, perkongsian daripada dok, uh, Dr. Syahir kita. Uh, mohon maaf juga kepada semua yang sedang menonton. Ada sedikit uh, isu teknikal yang berlaku di sini. Okay, mungkin uh, di bahagian, sama ada di bahagian Dr. Syahir ataupun di bahagian uh, kami di sini. Uh, tapi tidak mengapa. Uh, kita akan teruskan lagi uh, dengan soalan yang seterusnya uh, hmm. untuk Dr. Syahir kita. Okay, tapi sebelum tu saya nak minta sahabat saya untuk uh, kita upkan Dr. Syahir kita dulu. Okay, baik. Okay, baik. Hello, Faiz. Izwan boleh dengar? Okay, dengar. Okay, baik. Okay, baik uh, Faiz doktor saya kita ada kongsikan. Ah uh, sebenarnya ada banyak uh, apa puncarlah uh, minat tu datang dan sebagainya. Dan saya saya rasa uh, mungkin sebahagian daripada uh, minat yang yang kuat juga tu uh, punca yang kuat juga adalah uh, rasa diri tu untuk membantu orang lain betul tak eh. Okay. Baik uh, jadi di sini kita boleh lihatlah uh, Faiz uh, minat itu uh, perlu datang daripada diri kita sendiri hmm. okey dan faktor-faktor uh, persekitaran juga seperti uh, seperti cikgu-cikgu uh, apa dan uh, penjaga ataupun ibu bapa di rumah uh, menjadi satu faktor dorongan untuk doktor syai kita uh, meneruskan uh, minat uh, beliau dalam bidang perubatan ini. Perubatan. jadi uh, baik faiz kita nak bertanyakan soalan-soalan lebih mencabar okay. lagi baik uh, teruskan tuan Teruskan, teruskan. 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 Okay. ha. Teruskan saya <laughs> Sahabat saya teruskan Okay baik Jadi um, Untuk Mencabar soalan jadi Saya mesti nak tanyalah soalan Cabaran sebenarnya uh, Cabaran sebagai seorang doktor Okay um, uh, Izwan Sebagai seorang doktor ni saya tahu Kita tahu mungkin nampak luarannya Dr. Syahir hari ni nampak Okay, uh, kemas ni. Tapi kita tak tahu bila, bila, masa dia tidur. Kita tak tahu bila masa uh, Dr. Syahir ni rehat. So Betul. mungkin kita nak tahu cabaran uh, Dr. Syahir sebagai seorang doktor ni mungkin adik-adik kita kena tahu. Kadang kadang dia orang nampak doktor ini okay, uh, kata senang ha. je semua. Tapi dia tak tahu cabarannya itu profession, profession tu nampak macam, tu, uh, macam cool ha. je kan. macam kemas, Betul. bila dia dah habis kerja macam ni nampak uh, apa bergaya macam ni. Ha. Tapi kita tak tahu di sebalik tabir tu apa yang berlaku sebenarnya. Hmm. Ha, jadi kat sini kita nak tanyakan kepada Dr. saya kita apakah cabaran uh, yang dihadapi oleh doktor sepanjang bergelar sebagai seorang doktor perubatan ni lebih-lebih lagi dalam situasi pandemik kita semua kita percaya doktor adalah kita punya first frontline gitu lah kan mm. Aa, okay. jadi kita nak tahulah apa cabaran yang uh, doktor sebelum dihadapi uh, bahkan sebelum uh, berlaku ni pandemik ni pun dan kita nak juga nak tahu apakah cabaran semasa tu pandemik ni juga okay. jadi boleh doktor kongsikan hmm mari terima kasih Faiz Izwan entah maaf saya tak pasti kenapa saya punya screen ni sekejap lost tapi apa-apa pun kita kita terus orang kata bual bicara ini dengan soalan yang diajukan sebentar tadi mengenai cabaran cabaran yang pertama secara umumnya cabaran sebagai seorang doktor yang mungkin adik-adik kat luar sana dia tanya oh bestnya jadi doktor betul kalau dalam drama-drama Melayu ni biasanya kalau kita tengok jadi doktor ni pakai kereta mewah, rumah besar, hidup memang mewah lah dan kalau kita tengok macam sekarang ini berkaitan dengan pandemik. Pandemik ni orang kata macam kami bahagian kesihatan ni antara barisan hadapan yang perlu mendepani cabaran pandemik untuk bersama-sama supaya kita seluruh secara amnya masyarakat Malaysia agar dapat bersama-sama uh, mendepanilah wabak ini. But secara umumnya cabaran yang mungkin saya nak highlightkan sebab kalau kita cerita bab cabaran Bah, orang kata challenge yang kita perlu face dalam setiap kerjaya dalam setiap profession punya cabaran yang tersendiri macam Faiz, Izzuan saya pasti saya yakin dan pasti setiap daripada kalian ada cabaran yang tersendiri dan mungkin yang saya nak highlightkan ini adalah berkaitan dengan cabaran yang nak tak nak kami uh, doktor uh, perlu uh, menerima dan perlu adapt dengan uh, cabaran tersebut Iaitu mungkin kalau kita tengok dalam drama-drama biasanya dia tak highlightkan sangat. So antara cabaran yang utama yang saya rasa saya nak share dengan rakan moderator dan juga adik-adik dekat luar sana adalah berkaitan dengan masa. Ini merupakan uh, orang kata cabaran paling utamalah, kekangan masa. Uh, mungkin kalau orang kata uh, gaji doktor mewah sebenarnya tak semewah mana yang digembar-gemburkan. Uh, kalau kita bandingkan dengan a uh, tempo masa yang perlu kita uh, kita yang perlu kita a uh, expandkan ataupun yang tempo masa yang perlu kita korbankan uh, sebab apa bila berhimat dalam bidang kesihatan ini a uh, tempo masa yang mungkin akan berkurang bersama dengan keluarga bersama adik-beradik jadi sebab itu antara pentingnya uh, kita perlu mencari tujuan dalam kejayaan kita Minat, itu paling penting lah Let's say kalau kita ada Brilliant brilliant mind Ataupun kita seorang pelajar yang cemerlang Tapi kita tak ada minat Dalam sesuatu kerjaya itu Kita takut ianya akan menjadi titik Titik tolak yang kita akan Semakin kurang minat Sebab tu pentingnya Dalam proses memilih kerjaya ini Jadi kalau bidang perubatan ini Yang mungkin saya nak share dengan Izzuan dan juga Faiz adalah Cabaran kekangan masa lah sebab dalam dalam perkhidmatan kami kita uh, kita berkhidmat mulai dengan sistem shift. Maksudnya macam saya hari ini sendiri saya baru balik daripada kerja, uh, saya masuk pagi semalam dan baru balik hari ini Dan mungkin kalau di hospital ini kita memang duduk di hospital, tapi kita bukan macam di uh, bukan kita tidak seperti di bidang-bidang ataupun pekerjaan lain yang mana kalau suatu malam mungkin standby call dan let's say kalau ada isu mission buat hal then baru kita akan dipanggil untuk selesaikan masalah. Tapi kalau dalam bidang kami memang kami kena aktif call dan kena sentiasa bersedia. Sebab pesakit datang ni tak kira masa kan Faiz? Betul. betul, <laughs> betul, betul, datang, betul. Let's say kalau tengah-tengah malam ke tiba-tiba kena heart attack ataupun tiba-tiba uh, ada masalah then dia nak tak nak dia akan datang tengah-tengah malam. Jadi antara cabaran yang mungkin uh, kena bersedia adik-adik yang mana dengar ini yang mungkin orang kata perlu bersedia adalah mengenai masa. So hmm. the only way ataupun cara yang kita nak uh, mendepani cabaran masa ini adalah dengan mumpuk minat daripada awal lah. Dan okay. saya rasa hmm. menariknya bila dalam keadaan pandemik inilah. Bila keadaan pandemik ni ia sebenarnya lagi yang kata mencabar kau ni sebenarnya betul-betul minat tak nak jadi doktor. Hmm, Sebab okay. kita berkhidmat dalam keadaan yang Sangat orang kata uh, Bukan do'if tapi kita Kita Ketika ada kekurangan lah. uh, Critical yes uh, Yang mana uh, staff dalam uh, Khidmat dalam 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 kesihatan sendiri pun Kita ada shortage Dan juga equipment yang perlu kita Gunakan ataupun kita perlu pakai Untuk pesakit-pesakit covid ini pun Tak cukup sebab Pesakit covid meningkat saban hari uh, Jadi waktu pandemik adalah Orang kata Uh, the crucial moment Yang menguji saya Adakah aku ni Betul-betul nak jadi Seorang doktor Adakah aku Betul-betul Sanggup invest Masa aku Untuk Dunia Dunia bidang perubatan ini uh, Sebab dalam Pandemik ini Macam kita sedia maklum Hari-hari kes beribu-ribu Bayangkan Hari-hari kes meningkat Dan dekat mana Kita nak letak pesakit Kan uh, Dan dalam masa yang sama Kita perlu decide uh, Equipment ni Kita nak pakai Dengan pesakit Yang mana Adakah yang Yang kita perlu decide, kita perlu decide. so dalam pandemik ni cabaran dia banyak lagi kalau saya nak kupas. Mm -hmm. Baik. Pernah sekali Zuan eh, um, kami dalam grup WhatsApp kita orang lah Tuan Cahir mungkin ialah time tu tengah orang kata tengah peak eh, peak kritikal uh, lah masa tu. Kritikal lah masa tu memang ramai sangat-sangat yang yang sehingga hospital Cik Cahir pun mungkin uh, Cik Cahir pun Orang kata melimpah-limpahlah penyakit covid ni. Waktu waktu pandemik. Ya waktu pandemik. Okay. Jadi um, saya suka mendengar saranan-saranan uh, daripada Dr. Syahir sebenarnya okay. yang meminta kami semua <laughs> kawan-kawannya uh, untuk untuk ong kata menjaga kesihatan Jaga diri, pun diri semua. Jadi biasanya itulah yang saya akan war-warkan kepada keluarga-keluarga juga yang lain Jadi um, di samping menjaga pesakit di hospital Dr. Zahir juga um, masih lagi ada masa untuk untuk kawan-kawannya lah saya beritahu pada kami untuk untuk orang kata memperingatilah yang lain-lain betul Faiz jadi saya rasa sekali lagi saya nak highlight kan seperti apa yang Dr. Syai sebutkan tadi satu cabaran yang yang sangat kritikal sebagai seorang doktor perubatan ini adalah cabaran dari segi masa ya mungkin sebahagian daripada kita pun uh, ada ada banyak isu berkenaan dengan masa kita mungkin uh, perlukan masa untuk kita spend dengan family dengan kawan dan sebagainya tetapi sebagai uh, untuk bergelar sebagai seorang doktor okey perlulah ada pengorbanan uh, dari segi uh, apa kebebasan untuk kita buat perkara-perkara yang yang mungkin orang lain boleh buat tapi saya percaya doktor uh, dengan cabaran-cabaran yang ada ni ada kemanisan di situ uh, bahkan uh, seperti doktor betul. sebutkan di awal betul, tadi betul. Um, Kerjaya ni merupakan satu kerjaya yang mulia lah ha, Of course kan, ha, di samping kita uh, Dapat uh, mengumpul pahala untuk, Dengan kebaikan yang kita Buat pada orang lain, uh, kita juga Boleh menyumbang kepada uh, apa Kemajuan uh, tahap apa ni uh, kesihatan pada rakyat di negara kita sebagai contohnya. Baik, Baik uh, Faiz sebelum kita teruskan kepada soalan yang seterusnya uh, dan kita nak kupas lebih banyak lagi daripada doktor Syahir kita ni uh, kita akan berehat sebentar. Uh, kita kita bertenang dulu okay. kita uh, minum kopi dulu apa yang ada di depan ni. Okey uh, kemudian kita akan uh, dapatkan juga beberapa soalan daripada adik-adik yang sedang menonton ini untuk kita ajukan kepada uh, doktor Syahir kita. Jadi untuk tu kita berehat sebentar. Jumpa selepas ini. Jumpa selepas ini. Hello <laughs> Baik, uh, itu dia tadi uh, sedikit selingan uh, untuk uh, tontonan semua uh, penonton ataupun adik-adik yang sedang menonton pada sesi Sembang Stem pada hari ini. Uh, kita video yang dipaparkan tadi itu kita namakan sebagai uh, Stem Han. Okey, maksudnya ada satu program yang yang dibawakan khas oleh uh, stem.rg.my. Uh, jadi kita hostkan di dalam portal stem.rg.my eh, Faiz ya. Eh, yang uh, nama program tu kita panggil sebagai Stem Han. Okey. Uh, jadi apa dia stem hunt ni sebenarnya Faiz? Mungkin Faiz boleh ceritakan sedikit. Okey, baik. Hmm. Jadi stem hunt ni sebenarnya satu competition di mana uh, kita menyelesaikan ataupun penonton uh, perlu menyelesaikan uh, masalah yang kita bagi ataupun kuis yang kita bagi dalam video-video yang kita dah letakkan lah. Mm -hmm. Jadi, uh, Stem High ni, dia ada beberapa siri yang kita akan buat selepas mm -hmm. ni. Tapi sekarang kita berada di siri yang pertama, episod yang ketiga. Mm -hmm. Di mana uh, saya cerita seberas sedikit lah berkenaan apa siri yang pertama ni berkenaan dengan seorang doktor juga. Mm -hmm. Okey, Dr. Adam nama dia. Di mana Dr. Adam ni seorang uh, seorang uh, angkasawan. Yeah. Okey, jadi... Um, video yang kita bagi ni selama tiga episod tu mengenai perjalanan Dr. Adam untuk menyelesaikan masalah dia. Mm -hmm. Dr. Adam ni dia pergi ke bulan ni tuan. Okay. Ha, jadi ada beberapa masalah yang berlaku untuk dikembali semula ke ke bumi. Jadi uh, Dr. Adam memerlukan bantuan daripada semua penonton okay. untuk untuk menyelesaikan masalah ni lah. Baik, jadi yang yang saya faham di sini Faiz, uh, program uh, STEM Han tu dia ada akan ada ber, uh, bersiri. Okey, jadi untuk siri yang pertama ni setiap siri ada empat episod. Betul. Ya, betul. Kan? Okey, jadi uh, untuk uh, setiap siri ni tadi akan ada tema-tema yang tertentulah yang telah ditetapkan. Hmm. kita tetapkan. Jadi untuk siri yang pertama si, uh, apa tema kita adalah berkenaan dengan uh, Dr. Adam yang sebagai seorang angkasawan hmm. men untuk menyelesaikan satu misi uh, di ruang angkasa. Okey. Baik, jadi untuk makluman semua, uh, pertandingan ini uh, percuma sahaja, tidak ada bayaran yang dikenakan. Uh, tetapi yang yang lebih menarik adalah uh, dengan penyertaan yang percuma ini anda boleh memenangi hadiah yang sangat menarik. Yang mana setiap minggu kita tawarkan hadiah. Betul. Okey. Dan daripada pemenang setiap minggu ni tadi, kita akan bagi pemenang uh, keseluruhan setiap bulan. Ah, Maksudnya uh, setiap uh, bulan ni Akan ada siri yang baru dan setiap minggu ada pemenang Setiap bulan juga ada pemenang ah, okay. Jadi uh, pada saya ini sangat menarik uh, Dan satu kerugian Pada mereka-mereka yang Tidak menyertai uh, pertandingan Stem Hunt ini sebab dia percuma Dan anda boleh uh, menangi uh, Banyak hadiah yang ditawarkan Baik jadi uh, satu lagi yang, yang ingin di, di, ditekankan di sini, okay, seperti yang anda dapat lihat di paparan skrin anda pada waktu sekarang uh, yang sedang bergerak di bawah sana tu, okay. uh, itu adalah satu uh, kupon, kupon kod eh, yang mana anda semua boleh masukkan di uh, ruangan yang disediakan di bahagian uh, portal pendidikan stamp.org.my uh, seperti yang anda boleh lihat di atas saya ni. Okay, mana? Mana? logo dah kat sini kan. Okey. So boleh layari portal ini dan uh, ada ruangan untuk anda memasukkan kod yang kita uh, letakkan di bawah inilah. Okey. Jadi kenapa uh, perlunya masukkan kod ni? Uh, sebab anda akan dapat markah yang lebih lagi okay. untuk menangi hadiah yang lain pula. Ah uh, yang ni lain pula cerita dia Faiz ya. Eh? Okey, okay. tadi kita Jadi, sebut tentang stemhan. Yang ni apa Faiz? Ini adalah stamp champion izwan stamp ah, champion. Okay. champion di mana peserta-peserta uh, stamp champion kita yang sudah mendaftar ataupun yang sudah sign up ke stamp.my uh -huh. mereka secara automatik menjadi stamp champion okey okay. okay. di mana right. stamp champion sejak stamp champion ni uh, boleh mendapatkan markah melalui pembelajaran e-learning kita secara percuma uh -huh. boleh join uh, live streaming kita macam hari ini tuan. betul kelas-kelas uh, yang lain juga contohnya seperti uh, stamp hunt tadi uh -huh. pun akan ada hadiah-hadiah ada hadiah, dan betul. juga poin-poin yang dia boleh dapat lah. Jadi untuk uh, pertandingan STEM uh, champion ni Zuan, hadiah dia bukan sikit Zuan. Ha. berapa ha. tu baik? Berapa ha. dia? Kepada lima yang teratas Zuan. Lima eh. teratas, lima teratas akan menerima seorang lima ratus ringgit. Lima ratus ringgit dan pertandingan ni juga free betul Faiz? Betul. Percuma sahaja. Maka rugilah siapa yang tidak menyertai uh, ataupun tidak uh, ber, ber uh, orang kata ber Uh, uh, bertindak secara aktif hmm. di dalam portal pendidikan stem.org.my kita. Baik, uh, saya rasa kita dah banyak bercakap tentang program yang kita tawarkan ni Faiz Sekarang ni kita perlu fokus kepada panelis kita uh, yang kita nak highlight kepada hari ni. Uh, Okey, seperti yang anda semua sedi maklum, uh, hari ini topik kita adalah berkenaan dengan uh, apa bidang perubatan. perubatan. Okey, dan kita bawakan seorang doktor perubatan iaitu Dr. Syahir untuk bersama-sama dengan kita pada hari ini untuk kita mengupas uh, banyak perkara yang kita tak tahu ah, tapi Dr Syahir boleh kongsi dengan kita. Baik, jadi saya nak minta sahabat saya di di bahagian uh, apa teknikal untuk naikkan Dr Syahir. Okey, baik. Baik, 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 baik. Jadi soalan yang terakhir kita tadi Faiz sebelum kita berehat, kita bertanyakan tentang cabaran. Okay, cabaran yang dihadapi oleh Dr Syahir. Okay. Uh, dan lebih-lebih lagi cabaran uh, untuk uh, beliau hadapi sewaktu pandemik. Uh, kita tahu uh, di samping cabaran masa yang disebut oleh Dr. Shahir, uh, sewaktu pandemik ni lebih lebih lagi menguji uh, apa seseorang itu dalam profession sebagai seorang doktor. Sama ada adakah dia betul-betul nak menjadi seorang doktor, nak nak teruskan kerjaya tu ataupun nak berhenti di tengah jalan dan buat satu yang lain atau macam mana? Uh, jadi di situlah uh, anda kita semua diuji ataupun siapa yang bergelar sebagai doktor diuji. Baik, baik, jadi baik, sekarang ni Faiz Tadi kita dah bercakap tentang uh, perjalanan Dr. Syahi. Kita dah bercakap tentang uh, apa? berapakah lama untuk kita belajar uh, perubatan ni dan sebagainya dan apakah cabaran. Sekarang ni kita nak bertanya uh, Dr. Syahi kita berkenaan dengan pengalaman Dr. Syahi uh, sepanjang uh, bergelas orang doktor untuk merawat pesakit. Uh, apakah satu uh, pengalaman doktor uh, bila doktor merawat pesakit itu ada tak kisah-kisah uh, yang, yang, yang menarik, yang menyentuh hati doktor ataupun satu kisah yang boleh dijadikan Uh, motivasi ataupun tauladan hmm. untuk uh, peserta ataupun penonton kita pada hari ini. Jadi untuk tu disediakan selikan Dr. untuk berkongsi. Hmm baik, terima kasih Izwan. Uh, soalan yang mau kata antara turning point ataupun antara pengalaman yang mungkin saya rasa nak berkongsi dengan uh, dengan Izwan, Faiz dan juga adik-adik yang turut serta dalam program program sembang time kita ni. Uh, ada saya rasa banyak, sebenarnya banyak orang kata pengalaman ataupun uh, orang kata sentuhan-sentuhan momen yang memberi satu uh, detikan hati untuk kita terus berjalan untuk kita terus mengejar apa yang kita ceritakan. Lah. Tapi ada dua kisah ini yang saya nak kongsikan pada Izzuan, Faiz dan juga adik-adik semua. Uh, yang pertamanya adalah ketika mana uh, kita berdepan dengan pandemik ini. Uh, moment ini adalah bila uh, melibatkan seorang kakak uh, dan juga seorang adik dia. So kita ada dua orang pesakit lah. Yang pertamanya kakak dia, kakak dia sempurna Alhamdulillah. Dan cuma adiknya, adik ni dilahirkan dengan keadaan Down Syndrome. Yang mana Down Syndrome ni kita tahu dia mempunyai kekurangan dari segi untuk, me, untuk berkomunikasi dan juga dari segi untuk faham apa yang kita sampaikan. Ha, jadi dalam uh, dalam momen itu uh, kedudunya dijangkiti dengan COVID dan perlu diasingkan dalam satu kubikel dalam satu kawasan yang hanya menempatkan pesakit COVID. Dan ketika itu uh, si adik yang Down syndrome ni sudah sampai tahap level yang memerlukan oksigen yang mana perlukan tambahan oksigen yang agak tinggi tetapi untuk keadaan dia yang mempunyai kekurangan adik ini tak mampu untuk faham, tak mampu untuk mengerti apa yang badan dia perlukan. Jadi si adik ini walaupun kita dah bagi bantuan oksigen, dia tetap meronta-ronta merasakan ianya adalah satu satu tindakan yang merimaskan dia. Dan akhirnya bila kita berbincang dengan keluarga, kita berbincang dengan kakaknya, Kakaknya bersebelahan dengan adik yang Down Syndrome tu dan setelah kita berbincang dan keadaan adiknya itu Uh, satu keputusan yang Dibuat bersama oleh kakak Dan juga ahli keluarga dia Yang mana mereka Mengambil keputusan dan pendirian Untuk uh, mengkata, Kita ada satu term kita panggil DNR ataupun DIN So DNR ini do not resize Maksudnya kita dah tak Kita tak bagi bantuan semaksimum. Maksudnya kalau untuk kategori adik ni Kita perlu masukkan tube Kita perlu tidurkan adik ni tapi akhirnya keputusan uh, dibuat oleh keluarga dia menerima untuk adik ini pergi. Dan boleh bayangkan macam mana dalam keadaan seorang pesakit yang Down Syndrome umur dalam 30-an yang memerlukan bantuan oksigen terpaksa orang kata pergi dalam orang kata, uh, pergi dalam keadaan perlahan-lahan. Uh, bila mana seseorang pesakit ataupun manusia itu orang kata kekurangan oksigen slowly uh, ianya akan gagal berfungsi, lain gagal berfungsi dan akhirnya akan mati. Dan ketika itu kakaknya memerhatikan adik dia uh, dan tak mampu nak berbuat apa-apa dan dalam masa yang sama still tengah video call dengan Feby melihat sendiri bagaimana adik dia pergi. Dan bagi saya satu momen yang amat orang uh, kata memberi kesan kepada diri saya sebab dalam keadaan itu kita kita cuba untuk memberi reassurance kita sebagai uh, pegawai kesihatan ataupun baris hadapan ini selain daripada memberi rawatan dalam masa yang sama kami perlu memberi konsultasi perlu memberi orang kata uh, reassurance supaya keluarga boleh boleh terima dan supaya keluarga boleh faham yang keadaan anak dia yang mempunyai latar belakang sakit macam ni memang itu tahap dia dan ini orang kata Orang kata merupakan satu cabaran untuk saya ketika mana perlu berhadapan dengan momen itu yang mana kita melihat sendiri kakaknya meronta untuk meminta tolong tetapi tidak tidak mampu untuk melakukan apa-apalah. Ha, dalam keadaan itu kita dapat melihat sebenarnya nilai kasih sayang keluarga adik-beradik itu sangat-sangat tinggi. Ha, dan semenjak diberi itu saya lebih nak kata ha, antara nilai saya dapat belajar daripada momen itu saya lebih Menghargai hubungan dengan keluarga, hubungan dengan rakan-rakan, hubungan dengan semua rakan-rakan uh, insan yang, yang selalu kita ber, ber, berhadapan Itu momen yang antara terkesan lah bagi saya ketika pandemik ini Boleh dengar ke Izwan? Baik. Boleh, boleh. Baik. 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 Ha, kita orang pun sebenarnya terkesan mm -hmm. juga dengan cerita-cerita daripada Dr. Shaib. Sebab kita sebenarnya mm -hmm. tak merasai secara direct itu kan. Mm -hmm. Kita mendengar cerita ni pun kita dah tahu mm -hmm. rasa macam Runtunan, saya pun, runtunan aa, ru emosi yang betul. dihadapi tu. Ya. Mm -hmm. yeah. Bukan sahaja uh, doktor perlu orang kata nak menyelamatkan nyawa tapi juga bermain dengan emosi uh, pesakit. Pesakit emosi juga, sendiri juga, mungkin mm -hmm. diri dia juga keluarga yang ke perlu perlu dijaga oleh oleh doktor tu sendiri. So, orang mm -hmm. kata kalau sesalah cakap dengan dengan family kan betul. Aduh. Ah, so ah, kita orang kata setiap pertuturan itu kami perlu orang kata menjaga Supaya tidak terkesan kepada ahli keluarga Dan dalam masa yang sama kami perlu memberitahu orang kata breaking the bad news Macam mana tahap level kesihatan adiknya dan sebagainya Jadi ini antara cabaran yang perlu kami hadapi dan perlu kami pikul Untuk sama-sama memberi rawatan dan dalam masa yang sama memberi orang kata satu reassurance Supaya kita tidak terlalu memberi impak uh, emosi yang terlalu besar. Sebab kita mahukan supaya uh, pesakit, keluarga dan juga kita sendiri dapat sama-sama bantu pesakit tersebutlah. Supaya kita berada dalam uh, moment yang sama, dalam wavelength yang sama untuk membantu pesakit. Itu moment yang pertama lah yang saya nak kongsi dengan Isvan dan juga Faiz. Okay. jadi bukan dan mudah Hazwana untuk adik-adik juga di di uh, yang bersama dengan kami pada hari ini bukan mudah untuk menjadi bukan sahaja kita perlu orang kata perlu tahu berkenaan dengan organ manusia nak kita nak merawat hmm. seseorang manusia tapi uh, selain daripada itu ada cabaran-cabaran luar yang perlu juga diselesaikan oleh seorang doktor itu tapi yang saya nampak uh, satu perkara yang positif di sini Paiz uh, uh, dan juga Dr Syahir uh, melalui apa yang Dr Syahin sampaikan Uh, uh, kebaikannya adalah pada penonton kita yang sedang menonton sekarang ni uh, di sini kita dapat lihat satu komunikasi yang baik akan mempengaruhi uh, tindak balas emosi pesakit dan sebagainya. Jadi mungkin daripada hmm. peringkat sekarang adik-adik kita yang mungkin ada minat dan sebagainya bukan sahaja perlu mengasah uh, bakat dari segi akademik tapi juga mengasah bakat dari segi soft skill eh Betul. untuk ber, uh, berkomunikasi secara secara uh, apa Uh, secara Berkesan. baik ataupun secara hmm. orang kata berhemah lah dengan uh, satu sama lain uh, supaya uh, kemahiran ni boleh dibawa untuk mereka menjadi sebagai seorang doktor akan datang dan saya hmm. juga percaya uh, Faiz di sebalik kesukaran ni kita lihat uh, apa daripada profession sebagai seorang doktor ini seperti yang saya katakan tadi manisnya tu ada uh, seperti yang Dr Syahir katakan tadi uh, disebabkan momen-momen seperti itu tadi membuatkan Dr Syahir lebih termotivasi uh, untuk mungkin membantu lebih ramai orang dan meneruskan uh, kejaya sebagai seorang doktor perubatan okey Baik, Faiz, uh, Er, kita dah sentuh banyak perkara. Uh, tentang uh, apa da -da -da dalam perubatan dan sebagainya dan profession uh, kedoktoran daripada Dr. Syahir sendiri. Uh, saya nak berbalik semula kepada apa soalan kita di awal-awal tadi. Kita tanya uh, Dr. Syahmi hmm. berkenaan dengan latar belakang, uh, di mana belajar dan sebagainya. Okay, kita ada satu soalan yang kita nak tanyakan berkenaan dengan bagaimana ini okay, Zuan, ini baik. daripada soalan kita daripada uh, website kita Akizwan. Daripada website. Okey, baik. Ha. Ada yang bertanyakanlah uh, daripada portal kami ni doktor, ada yang bertanyakan soalan, uh, bagaimanakah uh, doktor semasa, semasa belajar di India? okay, bagaimana hmm. doktor menyesuaikan diri uh, dalam persekitaran di sana uh, untuk untuk sebab hmm. apa? Hmm. Sebagai seorang uh, pelajar, belajar sebagai dalam bidang kedoktoran dan dan berada di sana itu macam mana doktor menyesuaikan diri? Okey, satu sebelum selesai sebelum doktor menjawab soalan ini mungkin uh -huh. nak tambah sikit Zuan. Uh, di mana ada pernah uh, saya, saya, tak pasti sama ada doktor Syahir ataupun uh, siapa yang pernah ceritakan saya. Sa kalau siapa yang nak pergi belajar di India ataupun kerja di India, perutnya kena keras kan, doktor. <laughs> Beritul, <laughs> betul betul uh, perut berit, kena keras. Kenapa, kenapa, kenapa <laughs> tu itu? doktor boleh boleh ceritakan kenapa tanya. Hmm, ha, betul. Ha, Silakan, okay, lah. menarik, menarik soalan ni. Uh, Terima kasih. Uh, macam kita sedia maklum lah. Kita sedia maklum setiap profes, setiap orang kos jurusan di universiti mana-mana uh, peringkat sama ada di kolej, universiti ataupun dalam peringkat sarjana-sarjana uh, uh, ataupun master masing-masing punya cabaran tertentu lah dan macam saya belajar di India pun saya ada cabaran untuk ongkata adaptation uh, dan kalau macam di India sendiri antara cabaran utama kami adalah language bahasa. Sebab kalau kita dalam dalam sektor kesihatan ini key ataupun kunci utama yang perlu kami perlu kami gilapkan, perlu kami asah adalah dua bagaimana kita berkomunikasi, bagaimana kita bercakap. Maksudnya kita nak dealing dengan pesakit. So antara Key yang perlu kita sentiasa jaga adalah macam mana kita nak korek daripada Pesakit tu sendiri, sebenarnya awak ni sakit apa? Ha, macam tu lah, sebab dia akan cerita panjang, dia, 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 dia akan cerita panjang Tapi kita yang perlu uh, tackle, oh sebenarnya dia sakit macam ni Dan rawatannya adalah sebegini So kalau di India, uh, antara cabaran utamanya adalah Bila mana kita perlu uh, menguasai bahasa-bahasa tempatan uh, macam semua sedia maklum kalau di India ni antara bahasa utama bahasa ibundanya adalah Hindi. Tapi kebanyakannya uh, masyarakat di India akan menggunakan uh, bahasa Inggeris untuk untuk urusan-urusan rasmi lah. Tapi uh, contoh kalau dalam uh, dalam kelas, dalam dalam hall kita akan berinteraksi dalam kelas itu menggunakan dalam kelas itu menggunakan bahasa Inggeris. Tetapi bila mana kita turun ke lapangan, bila kita pergi ke klinikal ataupun kita pergi ke hospital-hospital Uh, sudah tentu tak semua pesakit mampu untuk berkomunikasi dalam bahasa Inggeris Jadi nak tak nak uh, kami pelajar di India ini Perlu menguasai ataupun tingkatkan kemahiran kami dalam berbahasa Jadi antaranya kami perlu uh, menguasai bahasa Hindi uh, Bahasa lokal-lokal yang lain lah uh, Kalau Hindi ni saya rasa Faiz pun tahu, Izan pun tahu uh, Kalau kita tengok dalam movie-movie Hindustan ni <laughs> So okay, macam uh, contohnya ah kita, kita, ha. kita minta ah ha, kita minta doktor contoh bagi sikit contoh sikitlah boleh ha. okay, boleh silakan doktor cahir ha, dah lama ha. saya tinggalkan ni 3 tahun 3 4 tahun juga ni saya saya jelaskan ah um, orang kata sedikit kalau dekat Malaysia uh, kita bahasa utama kita bahasa ibunda kita bahasa Melayu betul betul, betul. dan misal kata kalau di negeri-negeri yang lain uh, kita ada logat logat ni maksudnya Kata kata akar dia Masih sama tapi mungkin bunyinya Berbeza sedikit ha, Contoh kalau kita sebut air ha, Dalam bahasa Melayu kita sebut water tu Air lah air. Tapi kalau Lorat Perak bunyi dia macam mana Ayor ataupun wow. dalam Lorat Utara Bunyi dia ayak ke kan? Dia ada yang kata Masih lagi berpaksikan kepada Kata akar Tapi kalau di India uh, Kita ada beberapa bahasa lah saya tak ingat semua, tapi saya boleh bagi contoh senariolah ha, Contoh kalau pesakit datang dekat kita, dia datang, dia gerit-gerit, dia datang So sudah tentu perkara pertama sekali yang kita nak tahu adalah kita tanya siapa nama pakcik, siapa nama awak betul So first attempt kita tanya dengan bahasa Inggeris dulu lah uh, Okay what's your name, after after dah greeting dah sebut selamat pagi semua tu Kita nak tahu nama dia, bahasa Inggerisnya, what is your name kan So selepas kita tanya tu, let's say tiba-tiba pak cik tu tergedu-gedu, mungkin kurang faham, then kami kena tukarkan bahasa kami, kena tukar mode. Okay tadi dah bahasa Inggeris, kan tukar mode. Aku try pula bahasa Hindi. So bahasa Hindi, kalau bahasa Hindi ni siapa nama awak uh, bunyi dia Abkhana Kiahe. Ah. Oh. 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 Tapi, kain. Faiz, <laughs> ha tapi berbezanya a uh, yang kami perlu adapt dan kami perlu uh, mak perlu pastikan kami boleh kuasai kemahiran bahasa ni secara cepat sebab kadang-kadang cakap Inggeris tak boleh, cakap Hindi pun tak boleh. Then uh, masyarakat masyarakat dekat tempat kami ada satu lagi bahasa tempatan yang lain. Uh, which is kalau bahasa tempatan ini memang totally different dengan Hindi. Ada uh, bukan macam Malaysia ada logat-logat, dia macam memang totally bahasa yang lain. Lah. So kalau tadi ah uh, hindinya apkanya kehe siapa nama awak tapi kalau dalam dalam bahasa Kanada ini uh, nama isaru yenu uh, dia macam lain sikit kan ada uh, memang betul-betul berbeza -betul uh. so itu adalah ungkapan antara cabaran kami belajar perubatan di India selain daripada cabaran-cabaran yang perlu kami uh, overcome daripada sistem pembelajaran 5 tahun dan sistem pelajaran yang sangat pek. Dalam masa yang sama kami kena kuat untuk berdepani cabaran uh, cabaran berkomunikasi, cabaran berbahasa. Kalau saya nak rungkaikan uh, dari segi uh, syllabus penat sebenarnya. Uh, contohnya kalau untuk program kami biasa dalam seminggu kelas kami makan penuh Isnin sampai hari Sabtu. Uh, isnin sampai Sabtu tu daripada pagi sampai ke petang. Dia macam dah dekat sekolah dah kami tak rasa macam orang kata ah uh, isnin sampai jumaat satu ahad weekend off ada tapi kalau dalam bidang perubatan ini adalah cabaran ini adalah cabaran yang mungkin mana-mana uh, mungkin pendengar ataupun adik-adik yang uh, memilih untuk ke arah bidang ini perlu bersiap sedia uh, maksudnya cabaran masa tu daripada peringkat belajar lagi kami dilatih diasah supaya orang kata mentally kuat untuk uh, kekal dalam bidang perubatan ini InsyaAllah Insyaallah. Okey baik Faiz. Jadi kita dah nampak kat sini Faiz selain daripada uh, kalau daripada sekarang adik-adik kita yang menonton ni selain daripada menguasai uh, orang kata perubatan eh bukan uh, apa dari segi akademiknya hmm. dan juga uh, kemahiran soft skill, berbicara, komunikasi, uh, mungkin daripada sekarang boleh uh, tanamkan minat untuk tengok cerita Hindustan lebih sikit mungkin. <laughs> Okey. <laughs> Baik. Okey doktor, kita akan berehat sebentar sekejap lagi. Okey. Uh, sebelum kita memberi peluang nanti kita ambil sedikit daripada soalan uh, penonton secara live untuk kita tanya kepada doktor. Tapi sebelum tu sebelum kita berehat ada satu lagi soalan yang saya nak tanyakan kepada doktor. Okey. Untuk adik-adik kita yang yang sangat berminat menjadi seorang doktor perubatan ni doktor. Okey daripada, mm -hmm. daripada sekarang sewaktu sekarang, mereka sekarang. di sekolah mungkin uh, di tingkatan 1 ke tingkatan 2 4 dan sebagainya apakah mm -hmm. uh, apa tu uh, kemahiran ataupun kekemahiran lah? apakah subjek yang yang perlu dikuasai secara uh, apa kritikal uh, lah maksudnya mm -hmm. apakah subjek yang paling signifikan mm -hmm. sekali mm -hmm. untuk dikuasai uh, daripada sekarang ni waktu silakan okey uh, mengenai subjek ataupun ke kita fokus pada subjek lah. Subjek kalau bagi siapa-siapa yang berminat untuk sambung dalam bidang perubatan ini, sudah tentu yang pertamanya kalau bagi peringkat menengah rendah, uh, sains. Sebab memang takkan larilah uh, bidang perubatan ini dengan sains. Dan juga yang paling saya nak highlightkan adalah bahasa Inggeris. English. Uh, sebab apa? Uh, Terminologi terms yang kita guna pakai dalam sistem perubatan ini rata-ratanya menggunakan bahasa Inggeris itu yang pertama dan yang keduanya term, terminologi yang digunakan pakai dalam bidang perubatan ini ada juga menggunakan bahasa-bahasa daripada Greek dan sebagainya jadi andai kata kalau kita ada kekurangan atau kelemahan dalam berbahasa Inggeris saya sangat-sangat menyarankan supaya adik-adik ataupun pendengar di luar sana Mula orang kata merancang macam mana kita nak tingkatkan penguasaan bahasa Inggeris kita. Sebab saya totally uh, to be honest saya saya tak takde lah orang kata uh, pelajar yang hebat dalam berbahasa Inggeris. Tapi saya pernah ada rasa satu fasa yang mana saya perlu uh, tingkatkan orang kata saya punya proses adaptation ni lebih cepat untuk make sure saya lebih mudah faham berkaitan dengan bidang perubatan ini sebab kalau dekat India ni mungkin penggunaan english ni agak berbeza dia punya slang dia punya uh, ayat susunan ayat struktur ayat jadi sebab itu antara yang paling utama yang perlu yang perlu adik-adik kuasai adalah english dan juga science dan juga kalau bagi peringkat uh, menengah atas uh, biasanya yang uh, nak ambil bahagian perubatan ini dia akan ambil uh, jurusan um panggil apa science streams Ataupun sains hayat. Di mana kita ada tiga komponen subjek iaitu biologi, kita ada fizik dan juga kimia. Dan sebenarnya dulu waktu saya uh, di MRSM, sekolah menengah. Saya ingatkan memang doktor ni perlukan betul-betul orang kata uh, biologi sahaja. Tapi rupanya orang kata aplikasi daripada fizik dan kemisi ni juga penting sebab kita perlu main dengan uh, kita perlu ada certain setempat kita kena weight and balance dan uh, ada setempat kita perlukan kemahiran itu untuk membuat decision dari segi yang kata knowledge in knowledge in physics dan juga chemistry ringkasnya yang paling penting sekarang make sure kita uh, dapat kuasai uh, subjek dalam sains dan jangan tinggalkan yang jangan tinggalkan english. Bahasa english ni paling penting lah bagi saya. Baik, terima kasih Betul Syahir. Jadi, ha, kita dah adik-adik dah dengar dah tadi ha, Selain daripada fokus kepada subjek-subjek um, penting Seperti ni, contoh ni seperti sains, uh, biologi, uh, chemistry fizik uh, Subjek bahasa Subjek bahasa, bahasa pun perlu kan perlukan, perlukan juga, perlu juga di, di, diambil berat Masalah. lah Ah, <laughs> Maksudnya perlu juga uh, bagi A lah kata tapi generally itu. mungkin untuk semua semua lah ya Faiz ah ha, ya ha, sebab <laughs> saya rasa apa apa persaingan untuk menjadi seorang doktor betul. sangat tinggi yes. jadi ha. uh, mm. untuk jadi uh, excellent dalam semua subjek tu satu boleh kata satu kebestian jugaklah ya Faiz okey mm. okay. jadi Hizwan uh, kita ada saya rasa kita berehat sekali lagi mm Hizwan -hmm. eh kita berehat sebentar mm -hmm. uh, dan Uh, kita akan kembali dengan soalan-soalan daripada penonton gitu penonton ha, baik kita akan kembali bersama dengan soalan penonton jadi um, kita akan berehat sebentar jumpa lagi selepas Selal ini Assalamualaikum, selamat sejahtera dan selamat datang ke stem.org.my update. Pada minggu ini, kami telah menambahkan beberapa perkara ke dalam laman web kami. Pertama sekali, kami telah menambahkan modul alat peranti Pocket Lab. Modul ini akan menjelaskan cara-cara penggunaan alat peranti ini supaya anda dapat memahami cara penggunaannya lebih-lebih lagi apabila ingin menjalankan eksperimen sendiri. Kami juga telah menambahkan modul tentang alat peranti Arduino. Modul ini telah disertakan dengan contoh-contoh yang mudah difahami supaya anda dapat menggunakannya dengan mudah serta mengujinya sendiri. Tak dilupai juga, kami juga telah menambahkan beberapa kuis mata pelajaran seperti mata pelajaran data analitik kuis-kuis ini ditambahkan supaya anda dapat menguji diri anda mengenai mata-mata pelajaran ini. Akhir sekali, saya ingin mengingati kalian semua untuk melayari dan mengikuti laman web kami stem.org.my Saya ulang sekali lagi, layari dan ikuti laman web kami stem.org.my Sekian daripada saya, jumpa lagi minggu depan. Ada seorang budak yang teringinkan nasi lemak membuat pesanan menggunakan aplikasi yang menggerakkan rider ini dan juga makcik untuk menyiapkan makanan yang dijual suaminya bagi menambahkan simpanan untuk membayar yuran pendidikan anak yang belajar mencipta perisian. yang menggunakan rangkaian telekomunikasi untuk menghubungkan pusat data bagi menguasakan aplikasi untuk menyirami ladang yang mewujudkan pekerjaan untuk abang ini dan pakcik ini macam pemuda ini Dan gadis ini Dan saudara ini Yang menghantar kepada makcik Yang menyiapkan bungkusan Untuk budak ini Yang teringinkan nasi lemak Digital Malaysia menghubungkan semua untuk kita merintis impian demi kesejahteraan Malaysia Okey, baik. terima kasih, terima kasih kepada ini. kita punya penyiaran apa ni? Di belakang tabir. Di belakang lah. tabir. Okey. Okay. Baik. Uh, tadi kita cakap sebelum kita hmm. benar, kita akan mengajukan soalan daripada penonton, Pen, penonton. kita okay. pada hari ini. Jadi, uh, saya minta untuk host untuk naikkan soalan daripada penonton yang yeah. mana yang terpilih tadi. Silakan daripada soalan pertama caki-caki ok ha, caki, caki. Caki. ok doktor dia tanyakan macam mana nak biasakan diri menghadap uh, body fluid dan juga internal organ buat kali pertama ha, ni untuk orang yang bedah-bedah lah, ni doktor <laughs> macam mana doktor mungkin mungkin kalau tak organ ataupun uh, ni tapi darah pun kadang-kadang eksiden kecil pun darah pun kadang-kadang kita pun tak boleh nak, ha, nak lah. so macam mana nak menghadapi uh, situasi ni doktor sekejap eh saya nak fahamkan soalan macam mana nak biasakan diri menghadap body fluid dan internal organ buat kali pertama. Alright, so okay, ah uh, mungkin ini untuk ah case case ataupun senario yang mana pesakit ada permasalahan under volume ataupun any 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 issue lah. Uh, dia sebenarnya kalau kita kata macam mana, konsep dia sebenarnya adalah dia lebih pada dia bukanlah try and error, tapi kita ada cara pengiraan dia lah contoh dalam setiap badan kita dalam setiap diri kita ini punya kiraan-kiraan tertentu dan dari segi kita nak nak balancekan balik kita punya keperluan body fluid dengan setiap organ kita ni kita ada kita akan membuat kiraan by kilogram. So kita let's say kalau yang keperluan dia uh, 10 per kilogram dan kita akan adjustkan dengan uh, kita akan darab dengan uh, berat badan uh, pesakit itu dan let's, kita akan memberi tempoh seketika untuk tengok bagaimana badan pesakit tersebut bertindak balas. Adakah sudah mencukupi ataupun masih lagi perlukan tambahan uh, fluid. Uh, let's say kalau perlukan lagi, then kita akan tambah lagi lah. So, kita sebenarnya kita akan, kita ada panduan dan dalam masa yang sama, kita perlu ada pemikiran kritis untuk membuat keputusan yang cepat dan uh, tepat. Sebab kita bermain dengan badan nah, Kalau kita main dengan kereta Kita repair kereta Kita boleh try and error Then let's say something happen Pada kereta tu Then uh, Mungkin impact yang kita tang Kita kena tanggung adalah kerugian Tapi kalau dengan badan manusia ni Kita akan uh, Impact yang kita kena adalah Dia punya nyawa kan So Soalan ni terlalu general Saya tak berani nak kupas secara detail Tapi okay, macam it's saya it's sebut tadi lah Kita, it's kita it's ada happy, kiraan secara uh, kilo lah Baik, mungkin saya nak adjust sikit soalan ni Syahir eh. Mungkin kepada mm -hmm. uh, perspektif yang perspektif lain. yang dari uh, dari side saya lah. Saya nak tanya kalau mm -hmm. uh, kita tukarkan body fluid tu mungkin kepada darah ke contohnya. okay, mungkin mm -hmm. dia nak tahu macam mana nak biasakan diri dengan darah ni Syahir Sebab soalan oh. yang biasa kita dengar okay. Shahir, uh, soalan yang biasa kita dengar kita tentu berkenaan dengan darah masuk ni ke Oh ya, okey Masuk macam mana okay. Macam Uh, doktor alright. sendiri pernah tak <laughs> membedah orang ke apa ke mungkin nampak darah yang terlalu banyak ke kan macam kita pun okay. nak jatuh luka pun dah terasa macam seriau je tengok kan so macam mana nak makan oh, okay, okay uh, faham minta maaf <laughs> alright so sebab biasanya ini antara orang kata soalan soal soal ini aa, sebenarnya kami, aa, doktor -doktor ini perlu kami doktor-doktor ni perlu orang kata per perlu memberi perhatian kalau pesakit datang pada kita maksudnya ini adalah antara isu yang penting kalau sakit tak stabil rupa-rupanya soalan ini orang kata lebih kepada physical punya touch lah orang yeah. kata darah, internal organ, first experience okay biasanya uh, kali pertama dia tu lah macam saya sebut sebelum ni kunci kepada sesuatu itu adalah bergantung pada our intention dan kita punya minat uh, jadi rata-ratanya kalau saya tengok kawan-kawan yang belajar sama-sama dalam bidang perubatan ini kebanyakannya akan teruja kebanyakan excited oh aku aku ni first time ni aku nak tengok jantung betul-betul depan mata ni ni first time ni aku nak berdepan dengan darah yang sebenar ni tapi uh, ada sesetengah yang dia excited dan badan dia boleh cope badan dia boleh adapt dengan uh, physical touch yang baru sebelum ni tak pernah sentuh dan dia boleh cope dia tak rasa pening ada certain orang uh, bila dia berhadapan dengan ini mungkin dia rasa pening kepala, rasa lawyer dan nak muntah tapi sebenarnya itu adalah orang kata first moment, first experience. By time saya perhatikan rata-ratanya boleh adapt. Sebab kita ada satu dalam our our mind ni, kita ada satu panggil uh, istilah dia, kita bila kita dah lama dengan sesuatu itu, kita akan lama-lama desensitize, desensitize. Maksudnya sebelum ni kita sensitif terhadap sesuatu, tapi lama kelamaan bila badan kita dah mula... Uh, biasa dengan environment tu Kita dah mula adapt Dan insyaAllah akan okey Apa-apa pun Ringkasnya It takes time lah It takes time kata kalau kita ada uh, Berdepan dengan cabaran Tak biasa dengan benda-benda Body fluid dan juga internal organ Okay so maksudnya Kepada siapa yang Takut darah ke Ataupun takut dengan hmm. Barang-barang organ Dalaman, dalaman ni Masih hmm. lagi boleh menjadi doktor Doktor Syed Insyaallah boleh. Tapi Cuma bagi yang masih banyak ada untuk <laughs> <biasa> <laughs> dia. Kena familiarize kan benda tu. Tapi Baik. let's Baik. say kalau memang dia tak boleh nak berdepan dengan internal organ ataupun body fluid semua Baik. dalam uh, dalam dunia kedoktoran ni kita ada bidang-bidang. Uh, ada bidang yang akan memang uh, kena encounter dengan pembedahan. Ada bidang yang hanya di uh, clinical setup which is jumpa dengan pesakit bahagian bedah dia dia takkan dia takkan involve ha, banyak bidang-bidang. Jadi let's like say kalau betul-betul dah minat tapi rasa diri ada ada cabaran yang perlu di depan ni dengan uh, body fluid dan internal organ tak apa just pursue dengan minat awak dan uh, by time tengok macam mana kesesuaian diri awak insyaallah. Baik insyaallah. Okey baik. Jadi kita nak tengok pada soalan yang seterusnya. Ha, siapakah yang bertanya soalan? Okey daripada uh, puan Nur Hamizah, Hamizah. Ruhizat okey bagaimana as a parent untuk memastikan hmm. anak-anak sejenis on track untuk bergelar doktor bermula dari kecil okey ini nampaknya oh. uh, minat <laughs> uh, apa minat ibunya agak kuat eh uh, asalkan hmm. uh, apa uh, nakkan anaknya jadi doktor tapi saya rasa saya rasakan ini satu perkara yang positiflah uh, mungkin uh, di peringkat anak-anak uh, yang masih kecil ke of course mereka tak tahu kan ke mana hala tuju dan hmm. sebagainya uh, dan uh, ibu bapa mungkin perlu memberi dorongan. Okay, jadi di sini uh, puan yang bertanya kan ni, uh, macam mana nak nak pastikan anak-anak hmm. tu on track? Uh, kita sebagai ibu bapa hmm. tu, nak pastikan anak-anak ni kecenderungan dia tu akan bila dia besar hmm. nanti akan ke arah uh, doktor perubatan ni. Hmm Baik. Uh, menarik soalan ni. Uh, macam mana kita sebagai parent uh, uh, orang kata nak pastikan atau uh, ataupun nak tanam lah orang kata, nak menyuburkan minat dan tanamkan minat supaya anak kita ada punya minat untuk uh, untuk bergelar sebagai seorang doktor one day nanti uh, saya mungkin saya bukan orang yang arif untuk jawab soalan ini tapi antara perkara mungkin saya boleh sentuh adalah dengan kita familiariskan anak-anak dengan uh, dengan alatan contoh macam sekarang ni kita ada mainan ataupun alatan mainan yang berkaitan dengan doktor, stethoscope mainan Uh, dan ataupun shrink. So bila dia dah uh, dalam dunia dia dipenuhi dengan uh, dengan environment macam tu somehow insyaallah minat tu boleh dipupuk. Uh, itu kalau peringkat kecil lah tapi kalau di peringkat sekolah dan seterusnya orang kata more kepada selain daripada dorongan untuk uh, make sure subjek subjek yang kritikal tu dapat uh, makan yang cemerlang selain daripada itu mungkin boleh uh, macam sekarang ni mungkin saya rasa ada orang kata macam slot boleh buat macam uh, attachment dekat hospital supaya anak tu dapat orang kata exposure dekat hospital tu macam mana ha. tapi kalau uh, untuk orang kata nak pastikan supaya betul-betul on the track tu saya, saya tak pasti macam mana lah cuma ni yang boleh kita kita lakukan bukan supaya dia on the track merasakan anak-anak dengan barang-barang uh, Doktor ataupun macam saya sebut tadi Alatan mainan daripada sejak kecil Supaya dia sudah Biasa dengan dunia Dunia kedoktoran lah Mm -hmm. Saya tak berani jawab dengan lebih detail lah soalan ni. <laughs> Okey tak apa. Uh, doktor uh, jadi sekurang-kurangnya kita dapat sedikit pencerahan mungkin uh, seperti uh, puan yang tanya, bertanya ni uh, kalau anak tu masih kecil uh, seperti yang doktor Syahir sebutkan tadi uh, biasakan anak-anak tu betul. Dengan, dengan environment ha. eh mungkin dia di peringkat sekolah menengah dan sebagainya mungkin kita wujudkan uh, environment yang yang membuatkan dia bertanya lebih lagi explore lebih lagi eh uh, daripada mungkin daripada situ akan membuatkan minat itu lebih Uh, mendalam lagi terhadap uh, bidang kedoktoran ini. Baik, uh, jadi saya rasa kita mungkin ada satu soalan terakhir yang yang daripada penonton yang kita ingin tanyakan. Uh, dan soalan ini daripada uh, website, daripada portal, uh, doktor. Uh, hmm. kita tak kita tak uh, highlightkan siapa yang bertanya tapi soalan ni kita uh, apa pick up daripada website lah. Jadi hmm. bagaimana soalannya adalah bagaimana profession doktor pada masa akan datang di Malaysia. Uh, soalan ni berbunyi agak general pada saya. Uh, tapi hmm. mungkin doktor boleh boleh perjelaskan uh, bagaimana Alright. landscape profession ini di masa depan. Hmm. Okay menarik soalan ni Izwan. Dia kata pandang lah sebab uh, setiap profession atau bidang yang ada kat Malaysia ni saya yakin dan pasti punya cabaran cabaran tersendiri uh, even kalau kita buat marketing ke buat business buat business ke kita ada main dengan mata wang dan juga inflasi dan begitu juga dengan bidang kedoktoran ini yang mana kalau kita tengok uh, banyak kata desah desus yang mengatakan kita dah punya lambakan doktor kita dah banyak graduan doktor, kita dah banyak kolej-kolej uh, ataupun universiti yang menyediakan uh, tempat untuk uh, sambung belajar sebagai doktor dan sebagainya lah. Jadi sebenarnya hakikatnya dekat Malaysia ini uh, keluaran pelajar ataupun graduan perubatan itu semakin meningkat tetapi pandangan peribadi saya uh, kemudahan ataupun fasiliti uh, kerajaan untuk doktor-doktor ini berkhidmat masih kekal di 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 tampuk yang lama untuk saban untuk berapa tempoh tahun yang agak panjang. Uh, jadi bila ini timbul, uh, keluaran graduan perubatan ataupun doktor itu sendiri semakin meningkat tetapi fasiliti yang ada masih lagi masih lagi dalam keadaan yang sama. Jadi sebab itu uh, kata pasaran kerja ini agak kompetitif bagi kami. Dan untuk tempoh sekarang saya sendiri pun dah terkesan yang mana sekarang ini uh, orang kata skim pekerjaan kami, kami ditawarkan uh, sebelum ini, lima tahun ataupun enam tahun kebelakangan, enam tahun sebelum ini skim pekerjaan sebagai doktor ataupun bidang yang orang kata essential dalam Malaysia ini kita ditawarkan jawatan tetap tapi enam tahun kebelakangan ini skim yang ditawarkan adalah skim kontrak yang mana kontrak ini orang kata banyaklah dia punya Uh, kekurangan berbanding kepada uh, doktor-doktor yang mendapat jawatan tetap uh, antaranya bila kontrak ni mungkin orang kata cabaran nak sambung uh, master ataupun menjadi pakar tu mungkin lebih mencabar uh, dan dan banyak lagi. Jadi uh, dalam masa hadapan untuk profesion doktor ini makin tahun makin kompetitif. Uh, dan saya rasa uh, dos yang betul-betul ada passionate dalam profession kedoktoran ini je yang mampu untuk survive dalam kompetitif uh, dalam, dalam orang kata, uh, dalam orang ah, how orang macam mana eh? Ya? Uh, sebab dalam keadaan sekarang ini jumlah para doktor yang dihasilkan adalah ramai tetapi kita perlu bersaing untuk pastikan kita kita mampu untuk sustain dalam sistem Uh, so those yang betul-betul ada passionate dalam bidang ini je yang mampu untuk survive untuk lebih bergerak ke hadapan uh, Sebab untuk sambung jadi doktor pakar Untuk sambung dalam master program Ianya memerlukan satu uh, daya tahan yang sangat tinggi Dan bila mana kita ada lambakan doktor ini Doktor-doktor perlu pandai ataupun perlu Orang kata ada jalan-jalan yang tersendiri Supaya dia mampu untuk sustain dalam sistem Ringkasnya Profesion doktor masa akan datang di Malaysia ini makin hari makin tahun makin kompetitif dan adik-adik yang berminat dalam jurusan perubatan ini orang kata perlu bersedia dan tanya pada diri betul ke aku minat dalam bidang perubatan ini kalau misal kata betul-betul ada minat then saya sarankan untuk teruskan dengan minat adik-adik insyaAllah baik okey itu dia uh, sedikit sebanyak uh, perkongsian daripada Dr Syahir uh, dan uh, saya nak apa uh, ambil sedikit apa apa, apa yang di, di disebutkan oleh Dr Syahir tadi uh, berkenaan dengan uh, cabaran dia di masa akan datang dan sebagainya uh, bagaimanapun saya percaya uh, mungkin dengan uh, adanya penambahbaikan daripada pihak kerajaan dan juga peluang-peluang yang akan wujud di masa akan datang akan membuka uh, lebih uh, satu orang kata apa Perjalanan lebih cerah lah untuk dos yang berminat untuk mencuba bidang perubatan. Sebab so, bagi saya uh, ini secara logik fikiran saya sendiri. Mana doktor ini masih lagi relevan dan diperlukan. Of Bukanlah oh, tak ada orang sakit. Hari-hari <laughs> ada orang sakit dan memerlukan doktor. Jadi um, itulah yang cabaran-cabaran yang perlu dihadapi. Saya rasa mungkin keadaan ni Faiz ni sebabkan mungkin atas-atas uh, polisi kerajaan dan sebagainya. Tapi saya, saya, saya merasakan akan datang mungkin Uh, lebih baik. Ya keadaan mungkin akan berubah dan akan menjadi lebih baiklah insya-Allah. Okey baik uh, doktor kita dah hampir kepada penghujung rancangan uh, sembang stem kita <laughs> pada uh, kali ini. Uh, tetapi sebelum kita mengakhiri uh, program kita ni Ada satu lagi soalan terakhir Yang ingin diajukan uh, Dia lebih kepada uh, saranan lah uh, Berbanding soalan hmm, sendiri hmm. ya. okay. Sebenarnya soalan dia adalah Apakah nasihat? Nasihat uh, Nasihat doktor kepada adik-adik Mungkin tadi dah banyak nasihat dah Tapi ni eh, untuk wrap up everything lah uh, Untuk hmm, disampaikan hmm. kepada adik-adik kita pada hari ini. Silakan Baik insyaAllah uh, Terima kasih untuk soalan terakhir kita Orang kata saranan ataupun nasihat kepada adik-adik lah Uh, sebelum saya kata memberi jawapan sekali lagi saya nak highlightkan uh, sebenarnya info-info yang saya bagi ni bukanlah orang kata nak nak demotivatekan adik-adik ha -ha. tapi lebih kepada macam kita nak bagi tahu the real world uh, bagaimana dunia sebenar doktor itu sendiri hmm. dan yang saya nak mentionkan dan saya nak highlightkan kepada para pendengar uh, dos yang betul-betul ada passionate yang akan boleh survive dalam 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 dunia inilah dalam bidang kedoktoran ini. Uh, sebab ada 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 setengah rakan sejawat saya uh, dia masih lagi dalam pertimbangan sama ada aku nak teruskan kerjaya aku ataupun aku nak quit. So benda ini timbul bila mana dia sebenarnya dia join dalam bidang perubatan ini atas dasar uh, aku boleh excellent dalam subjek-subjek ini aku pursue dalam perubatan. Ha, sebenarnya dia perlu mulakan daripada awal dengan datang dengan minat juga tidak hanya bergantung pada uh, dia punya excellent dalam dalam sajak-sajak tertentu sebab tu pentingnya pupuk minat dan passionate dalam bidang inilah Baik, untuk nasihat lah, okay. untuk nasihat adik-adik dan uh, yang yang turut serta dalam program uh, Sembang STEM ini uh, yang pertamanya kalau bagi yang berminat dalam bidang perubatan ini saya suka juga dengan yang Izwan sentuh sebelum ni Mengenai dengan soft skill So ini adalah Satu perkara yang mungkin uh, Kita terlepas pandang Sebagai seorang pelajar uh, Mungkin kadang-kadang kita terlalu Kejar kepada uh, akademi Tapi kadang-kadang Kita tertinggal mengenai soft skill kita Kita tertinggal dengan curricular uh, Luar daripada uh, Bilik darjah Sebab apa uh, pentingnya soft skill ini dalam, dalam dunia perubatan ini Adalah macam saya highlightkan sebelum-sebelum ini the way kita nak communicate dengan patient, how kita nak tackle the issue, how kita nak uh, berinteraksi dengan baik dengan pesakit. Sebab ianya akan memberi impak yang sangat besar kepada pesakit. Andai kata kita mampu untuk uh, bercakap dengan berkesan kepada pesakit, saya yakin dan pasti ianya sudah hampir kata 60% proses rawatan itu telah dilakukan. Hmm. Tapi andai kata kalau kita gagal Untuk berkomunikasi dengan berkesan Dengan pesakit-pesakit kita Sebenarnya kita sendiri yang Kita akan terkapai-kapailah Aku sebenarnya nak tolong pesakit ni macam mana Sebab itu pentingnya uh, Kita Pentingnya kita kata sharpen our Soft skill lah uh, Saya bagi contoh uh, Ada ada rakan sejawat saya juga oh, Banyak rakan sejawat eh <laughs> Rakan uh, sejawat saya Haa <laughs> Dia adalah seorang uh, pelajar yang excellent daripada peringkat sekolah, straight A and then SPM pun straight A+. Masuk ke universiti pun dia dapat keputusan yang sangat-sangat sangat-sangat uh, hebat. Kiranya dia dapat dean list. Tetapi dia tertinggal satu perkara iaitu soft skill. How dia nak interact dengan uh, pesakit. How dia nak effect effectively communicate dengan pesakit. How dia nak dealing dengan keluarga terdekat pesakit dan akhirnya walaupun dia mampu untuk uh, merawat pesakit tapi dia still in orang kata kepompong yang dia rasa dia struggle dia rasa dia perlukan satu satu orang kata learning curve satu learning curve yang dia dia perlu mendapati itu adalah satu orang kata cabaran yang sangat menyukarkan dia untuk teruskan kerjaya dalam profession ini Uh, jadi akhirnya dia mengambil pendirian untuk dia berhenti daripada clinical setting dan dia duduk dalam, uh, dia still lagi doktor tapi dia duduk dalam um, kata dalam department yang berinteraksi dengan uh, sampel spesimen dan sebagainya. Uh, sebab tu pada yang mendengar adik-adik dan pada Izwan dan juga Faiz uh, yang kata kalau kita tengok hari ini dia punya petahnya, hui saya pun tak berguna. <laughs> dan nasihat saya kepada semua uh, yang adik-adik yang kata uh, merancang untuk menyambung dalam bidang kedoktoran ini selain daripada sharpen our soft skill explore our potential. Kita tak pasti dan kita tak tahu sebenarnya aku ni ada potensi yang macam mana. Uh, mungkin potensi kita luar daripada jangkaan kita. Sebab tu sementara kita masih dalam, masih lagi dalam sistem persekolahan Banyakkan diri untuk aktif terlibat dalam persatuan, dalam sukan dan sebagainya. Supaya kita mampu explore kita punya potential dan kita tahu aku ni sesuai dalam bidang profession yang mana. Adakah aku sebelum ni minat perubatan, Rupa rupanya aku sesuai lagi dalam law ataupun dalam engineering, ataupun dalam bisnes dan sebagainya. Sebab itu pentingnya yang pertama sharpen our soft skill, yang keduanya explore our potential sebab waktu belajar ni jelah yang kita ada masa untuk kita try and error. Bila dah betul, masuk betul. bila dah masuk alam pekerjaan, nak tak nak kita kena stay dalam sistem, kita kena try our best. So, adik-adik yang dekat, masih lagi dalam alam persekolahan <tuh>. boleh insya-Allah. <tuh>. Jadi, uh, jadi dapat disimpulkan dapat, dekat sini dapat, dapat. Uh, pada adik-adik yang masih lagi dalam uh, alam persekolahan, mungkin risikonya tu untuk try and error tadi-tadi lebih rendah yeah. daripada mm. kita yang dah bekerja. Mm. Mungkin risiko mm. untuk kita ambil tu, untuk kita try benda baru uh, tinggilah risikonya. Tinggi. Uh, especially kalau mm -hmm. dah keluar. Okay. okay, baik. Faiz, uh. uh, itu dia perkongsian daripada Dr. Syahir kita. Uh, sangat padat dan hari ini saya rasa Oh lama sesi kita pada ni sebab banyak yang yang kita dah, <laughs> dah, dah dah input yang kita terima daripada Betul. Dr. Syahir kita dan diharapkan mungkin uh, penonton dan adik-adik kita yang mendengar ni uh, dapat uh, input uh, ataupun serap sebanyak mungkin input yang disampaikan. Baik Faiz ada ada apa nak disampaikan? Okey jadi um, saya rasa saya, daripada saya pun tak ada penambahan apa, -apa dah sebab Semuanya sudah di, dikupaskan dengan sebelengkap oleh doktor kita pada hari ini. Hmm. Jadi uh, saya ingin mengucapkan ribuan, okay, terima, ribuan terima kasih, lah. terima kasih Aa, kepada Dr. Syahir dan kesudian beliau untuk bersama-sama dengan kita. Kita tahu beliau baru habis uh, duty Orang kata baru lepas bekerja uh, uh. datang untuk bersama-sama dengan kita hari ini untuk penonton-penonton kita juga. Jadi saya ingin ribuan terima kasih uh. Uh, kepada Dr. Syahir di atas uh, perkongsian dan juga sebab dia, dia suka eh uh, sedikitlah uh, selingan. Dapat tahu Cik Toto Zahid ni memang dia memang suka untuk berkongsi. Orang kata teramai daripada kerjaya. kejaya hmm. Izwan. Sebab dia nak tengok anak-anak uh, muda ni berjaya bukan sahaja uh, sama level dengan dia, mungkin lebih-lebih hebat daripada beliau sendiri. Jadi uh, di situ uh, saya mengucapkan ribuan terima kasih dan juga diharap kita boleh berjumpa lagi selepas ini dan Izwan yeah. tak lupa juga hmm. bulan harapan Izwan. Macam kita mana? Ada lagi? ada topik yang yang akan kita bawakan uh, pada bulan hadapan tapi apa dia topik tu uh, Kena semua penonton perlu uh, stay tune dan sentiasalah uh, apa Uh, melayari portal kami www.stem.org.my/sembang okey sebab di situ kita akan uh, paparkan apakah topik yang akan datang dan siapakah panelis yang kita akan bawakan uh, untuk uh, sesi ataupun episod sembang stem pada bulan hadapan okey sekarang ini bulan 10 bulan next 11. bulan 11 lah okey baik uh, pastinya kita akan sajikan uh, penonton kita dengan topik-topik uh, yang sangat menarik uh, industri yang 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 uh, membuka lebih banyak peluang Okay, dan dengan panelis yang yang sangat sportinglah untuk kita tanyakan soalan yang yang pelbagai. Okay. okay. Baik, saya rasa kita ucapkan uh, selamat uh, tinggal dahulu kepada uh -huh. doktor kita kerana apa uh, Izwan, sebelum ni kita ada cabutan bertuah. Cabutan bertuah. Okey. Uh, baru uh -huh. untuk penonton <laughs> sembang stem. Jadi uh, sebelum kita pergi ke acara yang terakhir kita iaitu uh, cabutan bertuah kepada penonton kita tinggal dahulu untuk Dr. Sian saja Dr. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum Dr. Okey. Waalaikumsalam. Terima kasih Izwan Faiz. InsyaAllah. Okey. Sama-sama Dr. Okey. Baik Izwan. Yeah. Ha, Izwan yang kata ni yang baru Izwan eh. Ya yeah, betul. Betul uh, kita ada cabutan bertuah Izwan. Ha, uh, di mana kita akan uh, um, umumkan sebentar lagi. Ha -ha. Okey, uh, kita akan berehat sebentar seminit tuan ha. untuk kita dapatkan daripada penonton uh, ataupun kita punya um, urus setia post kita host kita, post kita ha, untuk dapatkan nama. Siapa, siapa menang. Menang. Yes. Yes. Tunggu. Akan umumkan sebentar Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Rabia Adawiyah binti Muhammad Taza dari SMK Datuk Lokman. Untuk pengetahuan semua, saya dan tiga orang rakan saya telah menjalankan beberapa eksperimen untuk mengetahui dengan lebih lanjut tentang kegunaan pocket lat dalam kehidupan seharian. Untuk penerangan yang lebih lanjut, mari kita dengarkan daripada Fatini. Pocket Lab ialah alat makmal sains yang lengkap semua dalam satu yang digunakan oleh seorang jurutera profesional dan sangat mudah untuk digunakan oleh semua pelajar. Dengan alat ini, guru-guru dan pelajar dapat melakukan beratus-ratus eksperimen sains yang meliputi fizik, kejuruteraan, sains bumi, kimia, biologi dan pengaturcaraan pelbagai sensor telah diintegrasikan ke sebuah peranti yang kecil, lasak dan mudah alih yang hampir boleh digunakan dalam mana-mana eksperimen sains. Untuk mengetahui lebih lanjut tentang paket lab, mari kita saksikan eksperimen yang kami telah lakukan. Eksperimen yang pertama, kami melakukan eksperimen bandar ringkas. Okey, baik Terima kasih kepada host Jadi, Dah kita dapat nama dari Zuan? Dah, okay, dah kita dapat Kita sudah mendapatkan nama untuk uh, Peserta ataupun penonton bertuah kita pada uh, Episod kali ini Ya yeah. ah, Okey, jadi um, Kita akan umumkan terus ke Zuan? Eh? Silakan, baik Okey, jadi host Naikkan siapakah Pemenang cabutan bertuah kita pada hari ini Kita ada Dinesh Tanasekaran Ah, Tahniah, eh. kebetulan bukan sikit. Okey, okay. kepada adik Dinesh uh, Tanah Sekaran, okey diminta untuk um, kita akan hubungi selepas ini. Yeah. Okey, untuk mendapatkan hadiah anda. Okey, baik terima kasih kepada adik Dinesh uh, penonton setia kita daripada awal sehingga ke penghujung ah, ya, rancangan. Right. Okey, baik Izwan. Okay, Jadi baik. saya rasa itu saja. Itu saja tapi uh, sekali lagi saya nak tekankan kepada yang sedang menonton, jangan lupa kupon yang kita uh, paparkan tadi eh uh, masukkan uh, ke ruangan yang telah disediakan di portal kami uh, www.stem.org.my untuk anda berpeluang mendapatkan markah yang lebih tinggi uh, dan uh, melayakkan anda untuk mendapatkan hadiah yang kita tawarkan. Ini semua secara percuma, okey, tidak ada bayaran yang dikenakan. Uh, bahkan uh, hadiah yang kita tawarkan pun lebih banyak lagi daripada apa yang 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 effort yang anda perlu keluarkanlah. Baik, uh, Sekali lagi terima kasih diucapkan kepada semua yang sudi menonton dan sudi meluangkan masa bersama-sama dengan kami sepanjang satu jam lebih ni kita bersama dengan panelis kita Dr. Syahir untuk mengupas berkenaan dengan uh, dunia kedoktoran dan profession sebagai seorang doktor perubatan. Okay. Baik, uh, jadi untuk itu uh, saya rasa kita sudahi sesi sembang stem kita pada kali ini dan berjumpa lagi kita untuk uh, siri ataupun episod sembang stem yang akan datang pada bulan hadapan. Okey. Okay. Jadi teruskan uh, untuk sentiasa mengemaskini diri anda dalam portal kami uh, supaya anda lebih uh, up to date dengan uh, info yang kami paparkan di website tersebut lah. Baik untuk itu, uh, saja sekian saja daripada kami. Terima kasih dan Terima kasih. Assalamualaikum. Bye. Bye, -bye.